إبراهيم ربه. سامسامة. وإذ ابتلى إبراهيم أوكي باي ما شاء الله. بكلمات فأتمهن. سامسامة. بكلمات Okey, baik. Dekat sini ada alif kecil ya, tuan puan. Dekat sini ada alif kecil, jadi bacaan dia ialah bikalimatin. Okey. Bikalimatin. Okey, sekali lagi ya. Bikalimatin fa'atammahun. Apa? Bikalimatin fa'atammahun. Okey, baik. Okey, baik. قال إني جاعلك للناس إماما. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال ومن ذريتي. Okay, sekali lagi ya tuan puan. قال ومن ذريتي. قال ومن ذريتي. Dekat sini tuan puan, ya ni ada sabdu ya. Kita baca ذريتي. Sama? Zuriyati. Okey macam tu. Okey sekali kita baca ya. Qala wa min zuriyati. Sama-sama. Qala wa min zuriyati. Okey, nak minta maaf tuan puan. Dia bukan zuriyati. Dia zuriyati. Zuriyati. Ah, bateri dah low. Zuriyati. Qalu wa min zuriyati. Zuriyati. Okey, boleh insya-Allah, okey. Sekali lagi tuan puan last. Qala wa min zuriyati. Sama-sama. Qala wa min zurriyati. Ah, okey dah. Elok dah tu. Okey lagi elok pada yang tadi. Okey. Qala la yanalu ahdi dhalimin. Sama-sama. Qala la yanalu ahdi dhalimin. Okey baik, masya-Allah mantap. Okey baik tuan puan, macam biasa kita nak keluarkan hukum-hukum tajwid daripada ayat ini. Jadi tuan puan boleh bantu saya, apakah hukum tajwid yang ada di dalam ayat ini? Wa idzi qalqalah ba. Qalqalah, masya-Allah. Lagi tala tala ta. Qalqalah. Qalqalah asli. Dekat mana? Ibra. Ibra. Ibro. Satu, ba, ba tu idah kol-kola. Ro ini apa? Ibro. Mat asli. Mat asli, Masya Allah mantap. Okey. Apa lagi tu tuan puan? Ini. Betul. Ya betul. Mat asli juga. Ibrahim. Okey lagi. Bikalima. Bikalima. Okey, Masya Allah mantap. Bikalima. Lagi? Tanwin bertemu dengan fa. Tanwin dulu fa tu. Hukum dia apa? Isfa hakiki. Isfa hakiki. Masya Allah mantap semua. Okey, lagi apa hukum dekat sini yang kita jumpa? Fa'atamma. Fa'atamma. Wajibul gunnah. Masya Allah mantap. Okey, next. Ada tak apa-apa lagi kat sini? Kunna. Kunna. Kalau sambung jadi wajibul gunnah. Wajibul gunnah.
Contoh anak perempuan, kalau sambung kita jadi wajibul ghunnah. Kalau tak sambung bacaan dia macam mana? Adakah bacaan dia fa'atammahun ataupun fa'atammahun? Mana satu yang pendek? Pendek je. Pendek je ya. Ha. Betul eh pendek saja. Fa'atammahun. Kedua tu. Yang ya okey saya baca dulu. Sebut. Nah ada. Okey saya try baca ya. Sebutkan sebut. Nah ada sambung. Ataupun fa'atam mahun. Satu, satu ke dua? Dua. Yang kedua tu kan. Sebab apa? Sebab dekat nun tu ada sub. Ada sub. Kedua, okay, yang kedua. Ya yeah, betul, Masya Allah. Terima kasih Pak Salavia. Okey, next. Ada tak apa pun lagi? Ada sabtu. Nun sabtu. Kita sambung lah. Kalau tak sambung. Paul. Oh, ya betul. Hukumnya ma'asli. Kemudian next. Ini wajibul ghunnah. Kemudian ja asli ma'asli. Masya-Allah lagi. Ja wajibul ghunnah, masya-Allah. Mantap. Kemudian imama. Ini dekat sini ya. Imama. Okey, mana asli? Lagi ada apa lagi kat sini? Ko. Ha dekat belakang ni. Kalau kita berhenti ni jadi mak iwat. Okey, ni ko. Wa min nun bertemu dengan zal. Ya yeah, betul. Mak iwat. Okey, next. Oh, wa riyati. Okey, hati bertemu huruf zal. Huruf zal. Apa ke hukum dia tadi? Ifa' hakiki, masya Allah mantap, okay. Duriyati. Okay, baik. Okay, next. Lagi hukum saja yang kita jumpa dekat sini. Kadu. Oh. Oh, lah. Asli. Oh, la. Asli. Oh, dekat sini, eh. Oh, ma'asli. Okay, lagi. Lah. Okey lagi. Yana. Yana. Okey, mat asli. Okey lagi. Di. Kalau berhenti dia adalah mat asli. Tapi kalau dia sambung sebab kat sini ada sabdu. Alif lam syamsiah eh, dia sambung terus, okey. Jadi bukan hukum asli. Go limin. Oh. Okey, mat asli. Okey lagi. Oh, mat asli. Kalau mina, kalau sambung ini jadi mad asli, kalau tak sambung jadi mad arid li sukun. Okey, baik. Baik, Masya Allah, mantap. Okey. Kita baca satu lagi ayat, tuan-puan. Lepas tu kita rehat sekejap, eh? Insya Allah. Ayat yang ke-125. Ja'alna al-baita masabatan linnas. Sama-sama. Wa iz ja'alna al-baita masabatan linnas. Baik. Wa amnan wa attakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Sama-sama. Masya Allah mantap. Okay. Wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail. Apa? Sama-sama. Al-Tahdira Bayyan Al-Tahdira
Kita try baca yang belakang tu Waruka'i sujud. Okey baik, masya-Allah, mantap. Okey. Okey baik, tuan-tuan, jom kita mulakan. Apakah hukum tajwid yang ada di dalam ayat ini? Nah. Tapi dekat sini dia sambung pada alif lam kemariah. Okay. Jadi kita tak baca dengan mak. Okay. Nah, baik. Ta. Kemariah. Alif lam kemariah eh. Okey baik. Next, ada tak apa lagi? Masa. Okey baik. Masa. Ya, Mak Asli. Masa. Al-Linnas. Mungkin bertemu dengan lam. Anu bertemu dengan huruf lam. Yalah. Bertemu dengan Nun. Sabdu. Dinna. Dinna. Wajibul gunna. Nun. Mad asli. Okey lagi. Tanwin bertemu waw. Tanwin bertemu dengan waw. Okey baik, dekat sini mad asli ataupun hukum lain. Tanwin bertemu waw dengan ada alif. Amnaw. Macam ada macam mana? Bertemu waw. Amnaw. Dengar waw dia mana? Wa amnaw. Okey baik, kalau baca wa amnaw, jadi bacaan dia ialah mad asli ataupun hukum dia mad asli ataupun wajibul gunna idgham ma'al gunna. Idgham ma'al gunna. Bukan mad asli dekat situ. Okey baik, next. Wa. Masya-Allah betul. Okey, jadi bacaan hukum dia ialah mad asli. Kemudian next. Zu bertemu dengan mim. Nun bertemu mati bertemu mim. Okey, betul. Okey, kat sini betul mad asli tadi. Ini maksud mati bertemu dengan huruf mim. Apa dia dekat sini? Mim Syafawi. Min maqami. Min maqami. Ikhwa Syafawi ataupun idgham al-gunnah. Idgham al-gunnah. Idgham al-gunnah. Masya-Allah, mantap. Okey. Ma asli. Masya-Allah, betul. Lagi. Iba. Qalbullah dekat situ. Betul. Okey, next. Ra, betul juga. Lagi. Ibrahim. Ibrahim. Betul. Lagi. Musalla. Musalla. Okey, baik. Tuan-tuan apa buat? Hukum dekat sini dia berbeza sedikit. Dia bukan ma'asli eh. Dia ada nama yang lain. Tapi bacaan dia sama dengan ma'asli, iaitu musalla. Bacaan musalla ni mak iwan. Mak iwan, masya-Allah. Oh, ada yang dah belajar dah. Oh, segan saya. Baik. Eh, tuan-tuan puan, ada lagi tak apa-apa hukum dekat depan ni? Wa akhidna. Qala akhidna. Masya-Allah. Qala betul. Lagi. Wa akhidna. Na panjang tu. Bukan mak asli ya, sebab dibaca 4, 5, 6. Majaib. Majaib. Lagi. Hi, Mak Asli, masya-Allah, mantap. Okey, kemudian perkataan wa Ismailah, hukum dia dekat sini. Ma. Dua-dua adalah mad asli. Okey, baik. Illa Nun bertemu dengan ta. Okey, nun mati bertemu dengan ta. Okey, sebelum tu tuan-tuan. Sebelum kita pergi lebih jauh, cuba perhatikan pada perkataan Ismail dekat sini eh. Ismail. Sebab itu pentingnya kita belajar hukuman asli ni. Kenapa? Bila kita baca perkataan Ismail, kita tak baca dia dengan Ismailah. Kita tak baca macam tu. Sebab dekat sini hukum dia ialah mad asli. Jadi kita baca Ismailah. Macam tu eh. Okey, baik. Sebab dia ada mad asli dekat situ. Okey.
Baik, kita sambung ya. Nun mati bertemu dengan huruf ta, dekat sini hukumnya ialah ikhfa hakiki. Masya-Allah, mantap. Okey, lagi ada apa hukum dekat sini? Ra, okey. Mad asli lagi. Baik. Fi. Okey, baik, masya-Allah, mad asli lagi. Okey, baik. Fi juga. Okey, betul. Okey, fi dekat sini. Mad asli lagi. Kita selesai. Dekat belakang ni kalau kita sambung. Kalau kita sambung dekat belakang ini, hukumnya adalah mad asli, tetapi kalau kita berhenti hukumnya adalah mad arid li sukun. Arid li sukun, masya-Allah. Okey, tuan-tuan. Kita berhenti dahulu. Dah pukul 9.30 ni. Kita bagi siapa yang nak solat, kita solat dahulu. Kemudian kita akan sambung semula, insyaAllah. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dah sedia semua ya, insyaAllah. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله قال وما كفر فأمتعه قليلا سمسمة قال وما كفر فأمتعه قليلا ثم إلى عذاب النار ثم أضطروا إلى عذاب النار وبئس المصير Baik, masya-Allah, tuan-tuan. Alhamdulillah. Okey. So kita keluarkan hukum tajwid daripada ayat ini, insya-Allah. Wa idh qala dekat sini. Okey. Kali ini saya tunjukkan perkataan, tuan-tuan dan puan-puan akan sebutkan hukum tajwid dia eh. Qala dekat sini hukum dia apa? Mad asli. Mad asli, masya-Allah. Iba dekat sini hukum dia apa, tuan-tuan? Qalqalah. Qalqalah, masya-Allah. Ra dekat sini apa hukum dia? Mad asli. Mad asli. Hi dekat sini hukum dia apa, tuan-puan? Mad asli. Mad asli, masya-Allah. Rabbij dekat sini apa hukum dia? Qalqalah jim. Qalqalah. Qalqalah, masya-Allah. Ha dekat sini apa hukum dia? Mad asli. Man asli, za dekat sini hukum dia. Asli. Man asli, baladan, aminah. Tanwin bertemu dengan Hamzah. Izhar halki. MasyaAllah, Izhar halki. Pak Noh ke tu? Izhar. MasyaAllah, okey. Baladan, aminah. Kemudian, nau, aminau. Dekat sini, apa hukum dia? Dia orang.
Bighunnah, Masya Allah. Idgham bighunnah mina. Warzuqa qaf mati dekat sini. Qalqalah, Masya Allah. Ahlahu minas samarat. Minas samarat dekat sini hukum dia? Man asli, Masya Allah. Nun mati bertemu dengan huruf hamzah di sini. Hukumnya. Idhar halki, Masya Allah. Idhar halki ya. Okay, nun mati bertemu dengan huruf ha. Minhum kat sini. Oh, ada mak asli kat sini ya. Aman. Okay, kat sini. Idhar halki. Okay, baik. Kemudian, billahi wal yawmil akhir. Hamzah dekat sini. Hamzah. Hukum dia ialah akhir. Hukum dia ialah? Mat asli. Mat asli, Masya Allah. Okay. Qala dekat sini. Qala mat asli. Kafar. Kan bertemu dengan kaf. Ya. Gunah. Ida rambil la gunah. Ikhfa hakiki. Masya Allah. Ikhfa hakiki. Wa ma kafara fa umatti'uhu qalila. Qalil dekat sini. Hukum dia ialah? Qalil mat asli. Mat asli, Masya Allah. Lam, lan, summa, tanwin bertemu dengan huruf sa. Hukum dia ialah? Tanwin bertemu dengan sa. Ikhfa, yeah. Syafawi. Ikhfa, syafawi. Ikhfa hakiki. Ikhfa hakiki, Masya Allah. Kemudian, attarruhu ila. Dekat sini, ila. Hukum dia ialah? Asli. Mat asli. Azabin nar. Azab dekat sini. Mat asli. Mat asli. Bin nar dekat sini. Gunnah. Wajibul gunnah. Wabi'sal masir. Okey, baik. Ada apa lagi tak? Okey, baik dekat sini tuan-puan. Ada satu lagi. Minhum billah. Kita belajar minggu lepas. Apa dia hukum dekat situ tuan-puan? Ikhfa syafawi. Ikhfa syafawi, Masya Allah, mantap. Okay, alright, itu adalah ayat yang ke-126. Okay, jom kita pergi kepada ayat ke-127, Masya Allah. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal bayti wa Ismail. Sama-sama. Rabbana taqabbal minna. Sama-sama. Innaka antas sami'ul 'alim. Innaka antas sami'ul 'alim. Baik, Masya Allah, mantap. Okey, baik. Jom kita keluarkan hukum tajwid dekat sini, tuan-puan. Ada jumpa hukum tajwid dekat sini. Oh, sebelum tu, tuan-puan. Sebelum tu, dekat perkataan wa iz kat sini, zal apabila mati, tuan-puan, adakah dia hukum huruf qalqalah? Tak. Bukan ya, bukan. Jadi bacaan dia macam mana? Iz ataupun iz? Iz. Iz ya, tak ada iz. Dia tak boleh lantun, tuan-puan. Dia bukan huruf qalqalah. Jadi bacaan dia ialah wa id yarfa'u, sama-sama. Wa id yarfa'u. Ya, betul. Kadang-kadang ada orang baca wa id yarfa'u, macam tu kan? Bacaan itu kurang tepat lah. Dia kena baca wa id yarfa'u. Okey, baik. Kita cari hukum tajwid dekat sini, tuan-puan. Boleh bantu saya dekat sini? Ibrahim qalqala. Baik, Masya Allah. Lagi Ibrahim ma'asli juga.